Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk... Kamu boleh pergi berambus, apan diserga Mahathir. Perbicaraan kes berkaitan 1MDB semakin menarik apabila Tun Mahathir memberitahu mahkamah bahwa beliau amat terkejut apabila mendapati kerajaan telah membuat perundingan bersama Tan Sri Apandi Ali di luar mahkamah lalu meletak syarat dan pampasan ganti rugi kepada Apandi di bawah akta OSE. Kononnya pada pendapat Mahathir, pampasan itu tidak layak diberi sebab Tan Sri Apandi telah mengabaikan tugas peguam negara karena tidak mahu mendakwa Dato' Sri Najib Razak. Tun Mahathir merujuk kepada aduan Zeti Aziz terhadap Dato' Sri Najib Razak. Namun akhirnya sudah semua orang tahu cerita sebenarnya terhadap dakwaan Dato' Sri Najib Razak. Antara sebab kenyataan Mahathir ini, Tan Sri Apandi Ali mengeluarkan kenyataan "You can go fly kites" kepada Mahathir. Secara awam, ia bermaksud kamu boleh pergi berambus. Jika diperhatikan tentang Mahathir ini, beliau amat peka dan tahu berbagai perkara jika isu itu adalah terhadap pihak yang dia bermusuhan. Namun jika isu itu berkaitan dengan dirinya sendiri atau pihak kroni-kroninya, beliau sentiasa menjawab tidak tahu. Malah kes terhadap Zeti Aziz yang masih belum dibawa ke mahkamah pun Mahathir menjawab tidak tahu. Maka tidak heranlah kepada apabila Mahathir mendapat cemuhan daripada Apandi. Kamu boleh pergi berambus, Apandi serga Mahathir. Perbicaraan kes berkaitan 1MDB semakin menarik apabila Tun Mahathir memberitahu mahkamah bahwa beliau amat terkejut apabila mendapati kerajaan telah membuat perundingan bersama Tan Sri Apandi Ali di luar mahkamah lalu meletak syarat dan pampasan ganti rugi kepada Apandi di bawah akta OSE. Kononnya pada pendapat Mahathir, pampasan itu tidak layak diberi sebab Tan Sri Apandi telah mengabaikan tugas peguam negara karena tidak mahu mendakwa Dato' Sri Najib Razak. Tun Mahathir merujuk kepada aduan Zeti Aziz terhadap Dato' Sri Najib Razak. Namun akhirnya sudah semua orang tahu cerita sebenarnya terhadap dakwaan Dato' Sri Najib Razak. Antara sebab